ولنرس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masih pada tersebut speaker. Saya pertamanya merujuk kepada satu firman Allah Subhanahu wa taala. Wa ila madyan akhahum syu'aiba. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wa la tanqusul mikyal wal mizan inni arakum bi khair wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit. Dan kepada kaum Madyan kami utuskan saudara mereka bernama Syu'aib. Berkata Syu'aib, wahai kaumku, hendaklah kamu semua menjadi hamba kepada Allah. Tidak ada ilah yang patut disembah melainkan Dia, dan janganlah kamu mengurangkan timbangan dan juga sukatan dan juga timbangan. Sesungguhnya aku melihat kamu dalam keadaan baik, dan aku bimbang kepada kamu satu azab pada hari yang melingkungi kamu. Umat yang menipu dalam perniagaan ini berlaku sepanjang zaman, termasuk yang Allah Ta'ala cerita tentang kaum Madian yang menipu dalam timbangan dan juga sukatan. Hari ini kita bawa satu rang undang-undang bertujuan untuk mengawal unsur-unsur penipuan ataupun unsur-unsur yang tidak jelas dalam jual beli. Kita semua mengerti bahawa jual beli satu kontrak yang berlaku secara global yang sangat diperlukan oleh masyarakat. Kerana keperluan kehidupan manusia tidak dapat dilunaskan melainkan menerusi perniagaan. Ada penjual, ada pemberi dan juga ada penerima. Prinsip ekonomi Islam dan juga prinsip muamalah Islam dalam perkara melibatkan jual beli ini ialah satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Dua orang yang berjual beli ada ruang untuk membuat pilihan, dipanggil khiyar dalam bahasa Arab, selagi mana mereka tidak berpisah. Wa in sadaqa wa bayyana budikalahuma fi ba'ihima. Sekiranya penjual dan pembeli bercakap benar dan memberi penjelasan, maka diberkatilah untuk mereka berdua pada jual beli mereka berdua. Wa in kadzaba wa katama muhiqat barakatu baihima. Sekiranya kedua-duanya berbohong dan menyembunyikan keadaan atau menyembunyikan aib, maka hilanglah barakah jual beli mereka berdua. Apa yang kita bincang hari ini ialah untuk supaya satu harga terangkum dipamerkan oleh peniaga. Kita perlu melihat dari dua sudut. Pertama, tujuan akta ini. Sekiranya tujuan akta ini ialah untuk supaya tidak ada sebarang unsur tadlis. Tadlis ini istilah dalam fiqh menggambarkan suatu keadaan kabur yang tidak jelas kepada pembeli atau juga penjual. Sekiranya akta ini atau rang undang-undang bertujuan untuk menghilangkan kesamaran dan kekaburan terhadap hakikat sebenar barangan yang perlu dibayar atau harga yang sebenar, maka tentulah saya sangat mengalu-alukan rang undang-undang ini dibawa ke parlimen dan luluskan. Kerana ia selari dengan apa yang dituntut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu satu kejelasan pada harga. Apa yang kita lihat pada hari ini, saya baca kenyataan awal menteri sebelum akta ini dibawa, rang undang dibawa ke parlimen dalam beberapa siaran akhbar. Fokus awal untuk akta ini ataupun undang-undang ini ialah ditujukan kepada restoran dan juga hotel. Tetapi saya melihat yang lebih kritikal juga adalah pasaraya-pasaraya. Kerana di pasaraya lah selalunya pelbagai harga promosi dibuat, dan dia bukan adalah harga yang terakhir yang patut dibayar oleh customer. Dan tentu dia tidak termasuk lagi service charge kalau ada, dan juga tak termasuk cukai GST yang dikenakan. Maka jika sekiranya tujuan akta ini atau rang-rang ini diperkenalkan adalah supaya tidak timbul kekaburan dan ketidaksamaran dan menjelas kepada para pembeli dan penjual itulah harga terakhir yang mereka kena bayar, saya yakin akta ini atau undang-undang ini akan mendatangkan barakah dalam perniagaan seluruh umat manusia di Malaysia khususnya. Namun dalam masa yang sama timbul persoalan. Sekiranya tujuan undang-undang ini juga ialah supaya rakyat tidak terasa cukai yang mereka patut bayar.
seolah untuk kita menutup hakikat bahawa harga yang mereka patut bayar itu, hingga mereka terlupa bahawa mereka dikenakan cukai GST sebanyak 6%. Kalau itu tujuannya, maka bagi saya ini sangat tidak patut. Itu saya kata ada dua tujuan daripada rang undang-undang ini. Hakikat bahawa kerajaan mengenakan cukai GST yang tentulah kita lihat di pasar raya itu utamanya, pastilah kita kena bayar GST. Kami daripada PAS dengan tegas menyatakan bahawa GST adalah bercanggah dengan Islam, tidak mesra syariat, walaupun kita ada hero GST kita dari Bagang Serai yang sentiasa memperjuangkan kebaikan GST, tapi itu pendirian kami bahawa GST itu bercanggah dengan syariat dan sepatut ditarik oleh kerajaan. Sekiranya harga terangkum yang nak kita masukkan pada kertas promosi sebagai contoh RM99 sekarang dibuat, kalau kita masukkan GST jadi sekian harga, pada resit akhirnya mesti dikekalkan tanda harga GST yang dikenakan kepada rakyat, supaya rakyat sentiasa sedar bahawa mereka memang dikenakan cukai oleh kerajaan. Dan saya pernah mencadangkan kepada Kementerian Kewangan dulu bila bincang isu GST, adakah tidak boleh kita memberikan rebate kepada orang-orang miskin yang mereka tak layak bayar cukai sebenarnya. Bila mereka kenakan GST, mereka beli barang kena GST di pasar raya, mereka boleh claim semula GST mereka. Kalau resit itu ada, dipaparkan GST yang dikenakan, maka tentulah kalau kerajaan bersedia untuk beri ruang kepada rakyat B40 sebagai contoh untuk claim semula cukai GST yang dikenakan pada mereka, walaupun dengan jumlah yang kecil, RM100 hanya RM6 saja, kecil bagi orang kaya tapi besar bagi orang-orang miskin. Jadi bagi saya rang undang-undang ini mesti kita lihat pada dua sisi tadi. Semalam ramai kalangan ahli parlimen untuk daripada kalangan barisan pembangkang menimbulkan isu yang kedua ini, iaitu adakah harga terangkum itu nak melupakan rakyat terhadap hakikat rakyat mesti membayar GST. Kalau itu tujuannya, maka tentulah kami di peringkat Pakatan Pembangkang tidak bersetuju dengan rang undang-undang ini. Cuma saya nak bangkitkan satu isu lagi daripada rang undang-undang ini, iaitu tentang service charge yang tentulah menjadi sebahagian daripada harga terangkum. Saya tengok dalam beberapa akhbar berita bahawa service charge yang dikenakan ini seolah sebagai satu tips kepada para pekerja dan syarat kepada restoran ataupun hotel yang mengenakan service charge ini, mesti ada perjanjian awal antara majikan dan pekerja bahawa tip itu menjadi hak milik mereka. Dan persoalan saya ialah sejauh mana tips itu atau service charge itu memang diberikan kepada pekerja, makna masuk dalam selit gaji mereka. Bulan ini gaji mereka RM1,100 sebagai contoh, sebab tip mungkin besar kerana atau bulan ini ramai orang masuk hotel, ramai orang masuk restoran, maka tentu tip mereka lagi banyak. Jadi saya nak dapat penjelasan kementerian, sejauh mana kementerian memantau service charge ini, adakah dipulangkan kepada para pekerja ini sebagai tips ataupun tidak. Dan saya juga saya rasa minta laluan. Ya, sila. Okey, terima kasih. Ya, Dato' Speaker. Saya ingin mendapat pandangan daripada Kuala Nerus. Mengapa tips ini perlu diwajibkan dan dikenakan dalam bentuk service charge? Kadang-kadang kita pergi ke satu restoran, layanan mungkin tak baik, perkhidmatan yang diberikan tak baik, mengapa kita masih perlu bayar dan ini diwajibkan? Dan memang saya rasa sekarang ada banyak restoran dia bubuh notis untuk kenakan service charge, tapi adakah pihak kementerian ada mengenal pasti yang mereka kenakan service charge itu ada collective agreement dengan pekerja-pekerja ini? Sekian. Ya, terima kasih Tanjung. Saya memang nak bangkitkan isu ini tentang service charge. Dalam saya baca dalam laman web kementerian menyebut service charge ini adalah satu berupa seumpama tips kepada apa namanya para pekerja ini. Tetapi saya rasa sampai masa kementerian kena rujuk Majlis Fatwa Kebangsaan dan juga fatwa-fatwa negeri tentang hukum service charge ini. Kerana service charge ini diambil 10% daripada harga yang dibayar. Perkhidmatan sama, tetapi charge berdasarkan jumlah kita makan, jumlah kita bayar.
Kalau RM100, RM10. Kalau RM1,000, RM100. Adakah dengan pemberian yang tetap 10% itu, dengan perkhidmatan yang diberi itu adalah sesuatu yang berbaloi? Saya lihat ada unsur-unsur ketidakjelasan di sini. Dalam bahasa Arab disebut sebagai tadlis dan juga suatu benda yang samar. Saya tidak nak bincang hukum di sini dalam parlimen kita. Cuma saya nak minta pandangan kementerian. Adakah kementerian bersedia untuk merujuk kepada Majlis Fatwa Kebangsaan untuk melihat tentang hukum service charge ini dan bagaimana kaedah yang terbaik? Adakah patut ditetapkan 10% ataupun ditetapkan satu amount yang makul, yang logik untuk diambil daripada daripada customer, ataupun kita kembali kepada konsep asal tip. Tip itu adalah pemberian daripada kita customer kerana kita rasa gembira, kita rasa seronok dengan perkhidmatan yang diberikan oleh para pekerja. Dan bila orang rasa seronok ni, dia beri bukan sikit, bukan 10% dah. Lebih daripada itu kita boleh bagi. Kita masuk hotel pun, bila orang angkat barang, kita bagi 10, 20, 50 pun kita bagi. Bila kita suka pada orang yang bawa barang kita, dia adalah tip daripada hati dan jiwa perasaan kita. Jadi saya rasa isu service charge ini, walaupun tak berbangkit sangat dalam rangunan kita bincang, boleh kita bahas lagi untuk kita berikan yang terbaik kepada masyarakat kita. Cuma soalan yang saya nak ajukan kepada kementerian ialah dari sudut pemantauan, berapa ramai pegawai yang kementerian ada di seluruh negara untuk kita pantau pelaksanaan rang undang-undang yang bakal kita luluskan nanti? Kerana isu yang timbul ialah isu kita buat undang-undang satu, itu saya ucap tahniah kepada kementerian. Tetapi yang lebih penting ialah pada pemantauan tadi. Sekiranya tenaga yang ada untuk memantau tidak cukup, maka sebaiknya kementerian juga mengemukakan apa nama dari sudut kos yang diperlukan daripada rang undang-undang ini, supaya ia tidak hanya menjadi undang-undang yang kita gagal laksanakannya 100% jika ia baik untuk rakyat. Maka saya nak tahu jumlah pegawai yang sedia ada sekarang dan unjuran ke depan oleh kementerian untuk menambah sekiranya tidak cukup pegawai yang diperlukan di seluruh negara. Dan apa dia mekanisme pemantauan? Adakah hanya bergantung kepada aduan ataupun memang spot check dibuat oleh pegawai kementerian di lokasi-lokasi yang kita sangka dan kita jangka berlaku penipuan ataupun ketidakjelasan harga ini? Saya rasa itu sahaja daripada saya. Terima kasih atas peluang yang diberi. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yeah.